May kinahagay. Skyride Festival Park. May kinahagay, labi labo. Skyride Festival Park. Ada lampu-lampu ni. Tak tahu dia pasang ke tak malam. Sky Skyride Festival Park. Sky Beca. Sky Bike, Sky Scooter, Sky E-Scooter. Jalan dulu. Oh, ini ada hidden. Hidden mess. Skyride balloon. Ilah balloon ni mau bawa. Landing bay. Saya bawa dia. Sky kids. Jadi sok pergi buat kerja. Tak. Skuter. Sikal. RM25. Nampak macam sudah abandon. Ni ada tapel. Sebab tak pernah tengok tapel. Tapel. Gua buat tapel. Jaya Fatih Balloon lah. Ya. Wah, macam banyak aktiviti lasak boleh buat sini. Tapi semua berkunci, tak dapat masuk. Masuk. Alah, kena lompat tak? Lompat tak? Alah, kena. Kena eh? Alah, kena. Cuba, cuba kawan. Cuba kau. Nak, nak tu sabar ya? Nak kena masuk. Peng sekawan. Peng dah masuk. Kita kek buah semua. Buat sekali. Oh, oh. Kami pergi Egypt sekarang. Kan baik lah. Sudah buat baik. Buat baik lah. Like die, no. Kedai tu. Kedai tu. Hotel. Ha. Yang baik kedai tak even rasa aku. Kau ingat tu lah. Laksa yang kedai. Sepan teman tu boleh sepan tu. Sama, sama. Cuma yalah. Mungkin Unai full. Unai full sama. Udah baunya rusak dah. Sambung. Semua ada buang atas. Oh, orang dah main layang. Happening. Orang main skuter. Jadi lah. Aku masih bagang nak kerja. Upin. It's effective low tu dia. Main orang. Ni bunga raya. Ha, kebangsaan Malaysia. Menumbuhkan alaf baru. Rasanya dalam tengah tu mesti ada lift naik. Objek mana dia?
Hmm. Ini keluar mandi bak ame. Anda gini enggak? Dataran Putrajaya kan. Ah. Ah, agak kawasan dataran Putrajaya kan. Tapi be tagak bae. Apun cawaknya namanya. Okay.